Klik kupasan info hiburan seni terkini. Bercerita mengenai muzik rock tanah air, nama Left Handed pasti akan disebut. Mereka diletakkan antara ranking paling atas dalam senarai kumpulan rock tanah air selain Search, Wings, May, Bloodshed dan banyak lagi. Kumpulan Left Handed bakal menggegar dengan konsert Left Handed 40 Tahun Rockestra anjuran Menara Network Serendam Berhad di Dewan Plenary Pusat Convention Kuala Lumpur pada 3 Jun ini. Selaku pemain gitar, Man Kidal berkata konsert telah dirancang seawal sebelum pandemik COVID-19. Dan kerana itu, ia terpaksa ditangguhkan. Kalau nak ikutkan saya punya perancangan ni dengan Left Handed ni, ialah maknanya 5 tahun. Tapi saya dah bergerak semasa ni, semasa tu ialah di sebelum PKP lagi. Kita dah ready rehearse dekat dewan dengan instrumen, dengan lighting, dengan stage semua selama sebulan. Tapi ialah kita benda-benda yang tak jangka masa tu PKP kan. Cuma hanya plan kita ada 18 tempat, iaitu cuma kita dapat laksanakan di Singapura. Lepas ni Singapura je, besoknya terus PKP. 25 lagi bakal dipersembahkan dalam konsert Left Handed Rockestra itu nanti. Cuma kita kalau ikutkan Left Handed ni 2-3 jam tu memang tak ada masalah. Kita dah gone through benda tu. Tapi saya dah fixkan 25 lagu, tinggal kita nak sesuaikan dengan masa. Yang rindu persembahan Rockestra berbisa, jom kita serbu konsert berkenaan. Hai, saya Man Kidal. Jangan lupa bersama Left Handed Rockestra pada 3 bulan Jun 2023 di Primary Hall KLCC. Jumpa di sana. Penglibatan selebriti dalam bidang perniagaan bukan lagi asing. Kali ini giliran penyanyi veteran Ramlah Ram pula menceburi bidang terbabit. Beliau yang popular dengan lagu Kau Kunci Cintaku Dalam Hatimu akui kesal kerana tidak turut serta sejak dahulu lagi. Ramlah memuji sikap selebriti muda yang menjadikan perniagaan sebagai punca pendapatan sampingan selain berkarya. Itu sangat teruja. Itu juga sebenarnya yang menaikkan semangat saya untuk buat. Dulu tak pernah terfikir pun. Bagi saya tak pernah terfikir nak, sebab sekarang saya tengok, wah, yang menurut saya rasa bangga. Bangga dan rasa teruja dan rasa macam itu satu semangat bagi saya. Macam untuk mencuba. Filem 7-12 menjadi filem pertama Johan Azhari melakukan babak aksi terbanyak. Jelas Johan, cabaran tersebut ditambah apabila perlu bergandingan dengan pelakon aksi wanita iaitu Farah Lihan. Farah Lihan seorang pelakon aksi yang saya harus puji kredibiliti beliau bila memberi komitmen. Lebih-lebih lagi babak-babak yang memang menggunakan tenaga yang banyak. Sebab berlakon dengan Farah Lihan ni sangat membantu, especially terutamanya dalam babak-babak pertarungan lah. Jadi saya berterima kasih dengan beliau sebab saya pertama kali kan bertarung yang banyak. Kalau sebelum ni saya tak banyak, sebelum ni sikit-sikit kan, tapi yang ini banyak kan. So bila dapat sparring yang memang seorang pelakon aksi yang pada saya sangat bagus, saya anggap itu tuah untuk saya lah, kelebihan lah dekat situ. Perkongsian itu mengakhiri H-Click. Ikuti paparan dunia sukan dalam Stadium RTM selepas ini. Saya Aisyah Yatim. Assalamualaikum. Bye-bye.